Hai, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai Cik Salma, agaknya lah Cik Salma negeri Cina sekarang ni. Musim sejuk agaknya ya Cik Salma. Barangkali lah Cik Ramli. Cik Salma, hari raya dah dekat. Cik Salma tak buat kuih ke? Entahlah. Oh, tak tahu apa nak cakap ya. Cik Salma, Cik Salma, Ramli. Cik Salma, ya. Kalau mah tanya marah tak? Tidak, tidak, tak marah. Cik Ramli, ya. Pernah tak Cik Ramli duduk dengan perempuan macam sekarang ni? Macam ni? Selalu. Tapi dekat lagi. Dari macam ni. Dekat? Ya. Kadang-kadang bila saya susah hati, perempuan tu, saya peluk Cik Salma, saya cium dia Cik Salma. Cilah. Kenapa Cik Salma? Cik Salma marah ke? Apa perempuan tu? Nenek saya lah Cik Salma. Hey, cemburu rupanya ya Cik Salma ya. Takkan nak cemburu dengan nenek saya. Salma, Salma. Manis ya Cik Salma. Dalam ofis sempat lagi Cik Salma. Ya. Tak apa, kita hiburkan hati. Kasih pada dunia, terima kasih Cik Salma. Bukan kerana intan permata, kerana budi bahasa. Kasih bukan paksaan, sayang bukan mainan. Jiwa dan raga jadi taruhan. Oh, pujaan. Pitaku ini sungguh impian, indah nian harapan. Jika tercinta dalam kencana, oh bahagia. Cik Salma. Baik, Kanda. Baik. Buat kerja tu ya, Cik Salma. Okay. Nanti bos datang.